तो चलिए शुरू करते हैं। Wow, may barang mukulap mukulap tak barang? Hei ba, warangan ba? Wara kakikan ke bara? Oh, wah pentok tang. Oh eh. Tapi orang nggak sun saya yang tas bang di zaman kah sebut kau pun kau anak kau ada kan nak sekali video di buka film nak sunah kau tegar. Asyik yang ah mak ba, ingat cina ru nusak kau punya bayar nama ba, asyik cina ru. Ayo. Bani perform bani mai. Nada ujuk pun dia dah. Mesti kamu kuba awgi zong ya ma. Anu pun kah? Tengen bina. Mandian kah cip sa gol. Anu mai khusin dong kuge. Nak ni kian tandar pen ko, tak? Gui kalah kena mana? Angin tandar pen ko tak ke condong na pen? Raba putar ke? Gui kalah baby kena kahdin eh? Ay please please, angin tandar pen ko kalah baby raba putar ke? Ay, nak ini tandar pen? Christmas 送人都走不完足。